di hadapan saya ini ialah unit inverter yang datangnya daripada Toyota Prius generasi ketiga. Hari ini kita akan lihat apa yang ada di dalam dan bagaimana ianya berfungsi. Ok, let's go. Inverter generasi ketiga ini bersaiz lebih kecil dan lebih ringan. Ianya dilengkapi dengan sistem penyejukan cecair. Pada sebelah sini terdapat soket untuk MG1 dan MG2 dan ini ialah untuk high voltage battery. Ini untuk kompresor aircon. Sekarang kita buka konektor cover. Apabila kita tanggalkan, kita dapat lihat penyambung untuk wayar high voltage. Ini ialah sambungan untuk control unit. Kemudian kita tanggalkan ke semua bolt bersaiz 10mm. Sekarang kita perlu membuka cover yang letaknya pada sebelah bawah. Sebelum membuka casing ini, kita perlu menanggalkan dua bolt yang memegang fuse. Ini fuse-nya. Kemudian kita perlu membuka beberapa bolt yang memegang bus bar. Ada lagi tiga bolt yang memegang tiga bus bar. Sekarang sudah terbuka. Pada terminal cover terdapat satu kill switch yang akan menyentuh current sensor di sini. Dan di bawah casing ini juga terdapat satu kapasitor yang besar. Cuba lihat apa yang ada di dalam inverter ini. Terdapat satu papan litar yang akan mengawal motor MG1 dan MG2. Sekarang kita nak lihat current sensor yang terdapat pada busbar. Ini ialah penyambung untuk MG1 dan MG2. Kita dapat lihat saiznya agak tebal kerana membawa arus yang tinggi. Pada busbar terdapat current sensor yang bertujuan untuk mengukur kekuatan arus yang melalui terminal tersebut. Sekarang kita tanggalkan papan litar kawalan. Papan inilah yang mengawal kedua-dua fungsi motor. Soket yang terdapat pada papan ini dihubungkan terus kepada control unit kenderaan dan juga sistem CAN bus. Papan ini terdapat beberapa IC. Current sensor tadi dihubungkan ke soket ini. Seterusnya, ini ialah transistor modul sekarang kita tanggalkan sambungan DC to DC converter. Di bawah ini terdapat satu lapisan thermal paste. Di belakang papan litar ini ada satu lapisan yang disebut sebagai heat sink. Haba yang terhasil dari papan litar ini akan dipindahkan kepada bendalir yang melalui laluan ini. Permukaan yang ada thermal paste ini akan menyejukkan DC to DC converter. Di bawah ini ada insulated gate bipolar transistor atau dikenali sebagai IGBT. Untuk melihat bahagian dalam, kita perlu mencairkan timah yang ada pada terminal ini. Setelah menanggalkan timah bateri, kita akan membuka beberapa skru untuk menanggalkan casing. Inilah dia insulated gate bipolar transistor atau dikenali sebagai IGBT. Jika dilihat di sini, ada enam pasang transistor yang disambung secara selari. Transistor ini akan memutus dan menyambung litar berulang kali supaya arus terus daripada bateri diubah kepada arus ulang alik yang akan dihantarkan kepada motor. Transistor ini dilapisi oleh satu lapisan gel. Gel ini berfungsi sebagai penebal elektrik dan juga menyingkirkan haba. Selain itu, ia mampu menghalang kotoran dan juga kelembapan udara mengenai permukaan transistor. Sekarang kita lihat pada sebelah lain pula. Inilah dia DC to DC converter. 201 volt arus terus daripada bateri ditukarkan kepada arus ulang alik melalui transistor. 201 volt arus ulang alik ini akan diturunkan kepada 12 volt melalui transformer ianya akan ditukar kepada arus terus untuk mengecas auxiliary battery. Sekarang kita cuba bongkar untuk melihat bahagian yang lebih dalam. Kita buka bas bar. Ini ialah transformer yang akan menurunkan voltan tinggi kepada 12 volt. Inilah dia transformer tadi. Kita dapat lihat ada thermal paste untuk pengaliran haba. Ini pula secondary coil. Digunakan untuk menurunkan voltage kepada 12 volt. Dan ini primary coil. Kira-kira 200 volt yang akan melalui primary coil ini. Ini ialah teras transformer. Transformer memerlukan magnetic flux. Oleh itu, ianya diperbuat daripada bahan bermagnetik. Jika dilihat pada secondary coil ini, binaannya agak tebal. Supaya dapat menampung arus yang tinggi. Kita bongkar lagi. Di sini kita dapat lihat beberapa transistor. Transistor ini berfungsi sebagai swiss untuk primary coil yang ada pada transformer. Ini ialah beberapa diod yang disusun untuk menjadi rectifier. Arus ulang alik 12 volt yang keluar daripada secondary coil di transformer akan diubah kepada arus terus di rectifier. Di sini terdapat dua kapasitor yang bersaiz kecil dan kedua-duanya jenis film kapasitor. Kedua-dua kapasitor disambungkan bersama dengan kapasitor yang besar tadi. Yang bersaiz besar ini ialah inductor. Ianya berfungsi sebagai booster untuk boost sekat. Voltan 201V daripada bateri dinaikkan kepada 600V untuk menggerakkan motor. 600V ini distabilkan oleh kapasitor. Kita tanggalkan bas bar. Indaktor ini menghasilkan haba. Oleh sebab itu, ia dilekatkan bersama dengan panel aluminium. Sini ada plastik resin yang menyebabkan ia sukar untuk dibuka. Kita buka kapasitor. Ini ialah kapasitor. Fungsi kapasitor ini ialah untuk menstabilkan arus ulang-alik yang datang daripada motor ketika regenerative braking. Pada kapasitor ini terdapat satu perintang yang disambung kepada kedua-dua terminal kapasitor. Fungsi perintang ini ialah mengawal cas dan nyah cas, menghadkan arus, menstabilkan litar dan memastikan tiada cas yang tersisa di dalam kapasitor apabila bekalan kuasa diputuskan. Sekian, terima kasih. Dengan hikmah kita meneroka.